Bismillahirrahmanirrahim. Penilaian untuk buku 1. Jika belum mahir, ulangkan sehingga lancar. A. Ba. Ta. Tha. Ja. Ha. Kho. Da. Za. Ro. Za. Sa. Sha. So. Do. To. Zo. A. Go. Fa. Ko. Ka. La. Ma. Na. Wa. Ha. A. Ya. Ya. A. Ha. Wa. Na. Ma. La. Ka. Ko. Fa. Go. A. Zo. To. Do. So. Sha. Sa. Za. Ro. Za. Da. Kho. Ha. Ja. Tha. Ta. Ba. A. Bila sudah lancar dan mahir, bolehlah dipindahkan kepada buku 2. Wassalam.